Raisa Infarazia. Wow, saya rasa specialist datang kat sini so amazing. Di tempat ni, kalau you all tak pernah datang, kena datang di Lotus Desaru Beach Resort and Spa. Terbaik. Harga pun sangat berbaloi, berpatutan. Boleh bawa seluruh keluarga, friends, jiran tetangga, satu kampung boleh datang sini untuk bercuti, beriada, macam-macam aktiviti boleh dilakukan sepanjang anda berada di sini. So, anda boleh hubungi terus, lagi sekali saya cakap, Lotus Desaru Beach Resort and Spa. Right now, right now. See you.